Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Nama saya Zarudin bin Narudin. Saya berumur 31 tahun, anak jati Bintulu. Memang dilahirkan di Bintulu dan membesar juga di Bintulu. Mendapat pendidikan rendah dan juga menengah juga di Bintulu, iaitu di sekolah rendah, di Sekolah Rendah Bantuan Chonghua, bermula daripada darjah 1 sehingga darjah 6, dan seterusnya di peringkat sekolah menengah di SMK Bandar Bintulu. Kemudian saya melanjutkan pengajian saya di bidang kejuruteraan mekanikal di peringkat diploma di Politeknik Kuching Sarawak daripada tahun 2002 sehingga 2006. Kemudian saya melanjutkan pula ke peringkat ijazah sarjana muda dalam bidang kejuruteraan mekanikal di Universiti Selangor bermula tahun 2006, dan saya menerima ijazah pada tahun 2010. Kemudian saya terus mendapat tawaran pekerjaan. Alhamdulillah, saya bekerja sebagai jurutera manufacturing engineer di Johor. Kemudian saya merasakan saya perlunya berkhidmat di negeri saya sendiri, di negeri Sarawak, dan alhamdulillah saya dapat tempat di sebuah syarikat ataupun sebuah kontraktor oil and gas di Bintulu ini. Tidak lama kemudian barulah saya diterima masuk ke sebuah syarikat minyak dan gas nasional yang ada di Bintulu, Sarawak. Selama lebih kurang 5 tahun, masuk ke tahun kelima, saya berkhidmat sebagai jurutera projek di syarikat tersebut, dan saya mengambil keputusan untuk berhenti kerja dan sepenuh masa berkhidmat sebagai penyelia dun sama laju dalam kawasan Bintulu ini. Dan alhamdulillah, sekarang ini keseluruhan kawasan di sama laju ini, di dun sama laju, telah saya lawati, dan saya beramah mesra, saya telah mengenali pengundi-pengundi yang ada, dan kami bertukar-tukar idea bagaimana untuk membina sama laju yang lebih sejahtera ini. Dan melalui usaha-usaha seperti projek-projek kecil yang memang telah kita mulakan inisiatif tersebut melalui projek untuk Musrawak di Bintulu ini. Jadi akhirnya saya ingin katakan bahawa jika anda merasakan saya sebagai wakil rakyat yang terbaik untuk anda di Samaraju, maka anda berhak untuk memberi undi tersebut kepada saya. Sekian, terima kasih. Berfikir boleh.